Yang pertamanya dari segi perintah kawalan pergerakan di Kota Star, Kedah. Mengambil kira peningkatan kes kluster sungai dan kluster tawar di daerah Kota Star, Kedah, mesyuarat khas pada hari ini telah bersetuju untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD secara pentadbiran di daerah Kota Star. Ini juga selaras dengan cadangan yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar Kedah. PKPD ini akan berkuat kuasa pada jam 12:01 malam ini, iaitu 11 September hingga 25 September, dan akan melibatkan 366,787 penduduk di 28 mukim di daerah Kota Star. Seperti biasa, seperti PKPD lain, seperti SOP PKPD pentadbiran, keluar masuk daerah adalah dilarang, dan PDRM bersama ATM akan melaksanakan sekatan jalan raya dan kawalan di jalan keluar masuk daerah. Kemasukan melalui pintu masuk antarabangsa di Bukit Kayu Hitam juga dihentikan sehingga tamat PKPD pentadbiran ini. Individu yang perlu keluar masuk, yang ingin keluar masuk untuk bekerja, juga tidak dibenarkan daripada kawasan PKPD ini. Oleh itu, saya berharap majikan perlu mengambil maklum tentang perintah ini. Ini bukan atas kehendak pekerja mereka, tetapi atas perintah yang dikeluarkan oleh kerajaan yang menyebabkan mereka tidak bekerja. Jadi saya harap tidak ada tindakan diambil terhadap pekerja-pekerja yang tidak bekerja, dan kalau boleh kita galakkan majikan untuk meminta pekerja mereka membuat kerja dari rumah. Masjid dan rumah ibadat lain diarahkan tutup sepanjang tempoh PKPD ini, dan semua aktiviti sukan, rekreasi, sosial dan budaya adalah dilarang sepanjang tempoh ini. Semua taska, semua institusi yang berkaitan dengan pendidikan seperti taska, sekolah, sekolah swasta, termasuk institusi pengajian tinggi, institusi sekolah-sekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, pra-universiti dan sebagainya ditutup sepanjang tempoh PKPD secara pentadbiran ini. Sesi pengajian dan semua institusi pengajian tinggi awam dan swasta termasuk institut latihan kemahiran di daerah Kota Star turut ditangguhkan pengajian mereka. Hanya premis perniagaan yang menyediakan perkhidmatan perlu sahaja dibenarkan beroperasi, seperti premis yang menyediakan perkhidmatan makanan seperti kedai makan, kedai runcit dan warung, stesen minyak, kedai runcit dan farmasi, klinik serta hospital sahaja yang dibenarkan. Perkhidmatan lain seperti kilang perlu memohon kebenaran daripada PDRM terlebih dahulu sebelum dibenarkan beroperasi. Restoran dan kedai makan walaupun dibenarkan hanya boleh menggunakan kaedah take away saja, iaitu hanya membenarkan makanan berbungkus dan beroperasi dari jam 8 pagi hingga 8 malam. Klinik dan hospital dibenarkan beroperasi 24 jam. Manakala waktu operasi farmasi dan kedai menjual ubat-ubatan dibenarkan sehingga pukul 8 malam sahaja. Stesen minyak dan kedai runcit boleh beroperasi dari 8 pagi sehingga 8 malam sahaja. Kedai runcit maksudnya kedai runcit, kedai serbonika di dalam
stesen minyak tersebut. Manakala operasi pasar malam dan pasar tani tidak dibenarkan, hanya pasar-pasar harian saja yang dibenarkan beroperasi dari jam 6 pagi hingga 2 petang saja. Hanya ketua keluarga dan seorang dari sesebuah rumah dibenarkan untuk keluar untuk membuat pembelian barang makanan dan keperluan keluarga. Manakala bagi kenderaan yang membawa produk esensial ataupun keperluan dibenarkan untuk keluar masuk. Walau bagaimanapun mereka perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak PDRM. Ya, seperti lori yang membawa ikan, lori yang membawa sayur, beras dan makanan-makanan perlu boleh dibenarkan untuk keluar masuk. Ya, tetapi tidak dibenarkan untuk lori-lori lain selain daripada barang keperluan. Itu pun perlu mendapatkan kebenaran daripada pihak berkuasa. Feri dari Kuala Kedah yang difahamkan termasuk dalam Kota Star ini, daerah Kota Star, tidak dibenarkan beroperasi dan kita menggalakkan supaya mencari alternatif lain seperti melalui jeti di Kuala Perlis dan sebagainya. Walau manapun bagi kes-kes kecemasan seperti sakit dan kematian boleh keluar masuk ke daerah dengan syarat mendapat kebenaran daripada pihak polis diraja Malaysia. Jadi itu antara SOP-SOP yang kita kenalkan seperti biasa di PKPD Pentadbiran.